rupa-rupanya konsep dewa raja or Deva, dewa, dewa, dewa raja tu somehow ada dekat maknanya with khalifah konsep in Islam. This is very new to me but then kalau kita tengok in general or maybe sebab penggunaan bahasa Sanskrit that made made it so foreign you know something yang kita tak boleh nak sangka but that's what uh, what i gathered from kj's uh, new youtube channel sejarah kita uh, featuring a guest speaker from atma ukm walaupun macam not that surprising tapi let's face it uh, i myself have never heard ataupun baca ia ditulis seperti itu like Devaraja is uh, Khalifa. it is uh, something young kata boleh ke? But that's what uh, the guest from Atma said, and for me, you know, I, I somehow felt that it's kind of uh, a new take, a fresh take, and somehow other lace with bravery, you know, something when you come up with something, maybe to him ini bukan something yang or something young. that new ataupun controversial or scandalous tapi uh, talking about scandalous there is one more thing yang i feel was uh, scandalous but he said it like nonchalantly uh, in a good positive ways about dia kata uh, not hindu tapi buddhism yang actually lebih banyak dipraktikkan oleh nenek moyang orang melayu okay that's uh, for another time Ataupun later. Uh, tapi, when he said that Dewa Raja ni dia sama dengan khalifah, it shows that apa yang kita fikir sekarang uh, samalah. Uh, kita tak, tak pernah terfikir bahawa itu adalah mungkin nilai moyang kita fikir macam Islam lah. Because dalam Islam, uh, konsep khalifah tu is not foreign. It's not like khalifah-khalifah itu mesti Arab ataupun semua budaya Arab. No it's about kepimpinan it's about uh, proper succession proper criteria that sort of thing kan lagipun banyak benda-benda pasal orang Melayu dulu-dulu ni mire in perkataan perkataan atau falsafah-falsafah yang terkandung as I said dalam bahasa dan tulisan Sanskrit which is still so foreign uh, foreign ataupun macam dihilangkan dia punya sejarah dalam orang Melayu I think itu pun mungkin berkait dengan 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 sejarah kita yang dikatakan oleh a few pakar sebagai fake not not pakar-pakar because pakar-pakar tu yang buat syllabus tapi yang outlier sikit kan ya? sebab orang kata the the Indian continent people cakap Uh, Sanskrit berasal daripada sana, which is not, uh, sebab orang kata it's from Persia, uh, nenek moyang orang Persia, tapi lately when I was uh, looking into allegations yang Melayu ni Hindu Buddha, there, there are some that say uh, Nabi Ibrahim AS bawa bersamanya Sanskrit, so Sanskrit Uh, uh, there's allegation that Nabi Ibrahim AS sampai pun ke benua India which is like, hmmm, um, ya yeah, betul ke tak tu kan but uh, but uh, agama tu, ajaran tu sampai ke benua India lah and as far as we know dah corrupted lah So that's uh, one thing yang kita nak cakap uh, Kalau, bahasa Sanskrit ni kalau, eh, kalau berkait dengan agama Islam falsafah kalau dalam kes Benua India tu di corrupted di reinterpreted dengan cara yang uh, luar daripada laras uh, logika uh, tapi di alam lain di alam Melayu uh, it stay true walaupun berevolusi dengan sekarang kepada Islam it means that uh, bahasa sanskrit tu tidak uh, It's not that localised, maknanya ia bukan dekat penua India sahaja, bukan uh, untuk orang-orang Parsi sahaja But maybe berkait dengan ajaran uh, Nabi Ibrahim AS. Mungkin, maybe, what if, you know So dia, benda tu tak exclusive and maybe one reason why bahasa Sanskrit tu dia mengakar And when we see how orang Melayu adopt bahasa Arab, not like, unlike kita adopt bahasa Inggeris in a way, tapi bahasa Inggeris tu dipaksakan juga sebabkan orang putih American tu dah jadi supremacist Suprem, supremacist? Uh, supreme power dan juga penjajah uh, dan dipaksakan juga kan uh, tapi sebelum tu kita guna bahasa Arab, bahasa Jawi, so benda tu bahasa Arab tu dianggap bahasa yang berkait dengan spiritual, so it's not anything new that orang kata bahasa sanskrit tu berkait dengan something spiritual you know agama cara hidup so uh, we can say uh, excluding bahasa english that sanskrit tu ada similarity dengan uh, bagaimana kita guna bahasa arab dalam you know our daily daily use um ada something interesting yang wakil daripada Atma UKM to uh, share iaitu pasal seorang Raja Kelantan Purba yang tinggalkan takhta uh, uh, as known as abdicated, uh, applicator uh, serah ke anak dia untuk govern while dia pi sebarkan ajaran Buddha uh, but for me it might be justice The raja turun tafsir and committed nak sebarkan kesedaran enlightenment, eh, kesedaran pencahayaan, which could be ajaran Islam, which is the ultimate enlightenment, uh, ultimate kesedaran dengan izinnya uh, untuk, ya, untuk menyebarkan sinar uh, sinar uh, kesedaran sinar hidayah Allah Swt. So Buddha, Buddhist Uh, at its core maknanya dia itulah pencahayaan pen enlightenment it it is like a word you know, a word bukan agama so yeah um, it's too simplistic lah. i mean from sebab i'm talking from a point yang nak negate that nenek moyang melayu tu semua kafir, hindu uh, buddha so i can say that what if that raja melayu kelantan tu dia nak sebarkan kesedaran, kesedaran Islam supaya orang dapat kesedaran uh, and dia bawa um, uh, Islam Hanifan. I don't know, ini era, sebab ini era purba, era purba. even uh, 5th century pun dikira purba in that way. So, I think this one is after Masihi, but it will be grand, grand kalau dia before Masihi. So, saying orang Melayu dulu-dulu ni kan uh, as Buddha is easily like saying them kami kalau without contact. And that's why dengan movements dahsyat untuk menghentuk Buddha ke orang Melayu dulu-dulu ni we should be extra cautious. Okay, back to konsep Dewa Raja yang menyamai kekhalifahan yang kita fahami dalam ajaran Islam not much extra explanations was given. Maybe perkataan Khalifah Arthur makes everyone nervous or the MCs pun rasa sesuai dengan audiences mereka yang you know, yang general. But uttering perkataan Khalifah itself nowadays is like akin to be label terrorist lah, Taliban lah or political the incline uh, ke arah timur contohnya kan. Tapi konsep of tembakan Khalifah ni is so neutral. It's just that it is Arab and then Inom musuh-musuh Islam tu telah peppered it with just terrorism per talimpanan apa. Uh, tapi itulah bahayanya bila alpha agencies or related uh, put that gambaran pengganas put uh, inseminate idea-idea yang buruk when it comes to perkataan yang actually means kepimpinan. So kita walaupun di Malaysia walaupun kita orang Islam tapi media kita uh, professionally career kita uh, kita influenced by apa yang bahasa Inggeris to power so we cannot walaupun kita tolak kita reject tapi it still manage to come into our mind walaupun kita fight it off Khalifah ni uh, from I mean, what we all gather pun, it's just a kepimpinan. Kalau orang putih tu, dia panggil visigerant kan, visigerant of God on earth. Wakil Allah SWT on earth. So we can see why Dewa Raja fits in with the Cuma bagi kita yang modern, acah-acah modern, kita rasa pelik dengan dengan all the Sanskrit, ancient ways of talking, describing things, in which case the explanations are missing when it comes to alam Melayu. I mean, I mean we all are tengah nak menunggu sebenarnya apa konsep kepimpinan orang Melayu zaman dulu dulu kan. I mean stop. Let, let's put a pause. Hit the button pause untuk Melayu ni apa ni, Hindu Buddha je please. You know. Oh, bincanglah pula pasal kepimpinan. Uh, so this is where satu lopong yang macam sengaja dibuat bahawa orang lain tak ada kepimpinan, tak boleh nak govern themselves so that's why perlu orang-orang lain, penjajah ke ataupun imigran terkena tanah besar ke to do that, but kalau konsep Dewa Raja tu dah di introduce awal, ada dalam masyarakat and it doesn't have to be something yang perlu datang daripada benua India itself ataupun you know, since it's Sanskrit ataupun the proper shah itself, which is uh, more welcome, you know. I, uh, dulu, I ingatkan, I mean, uh, well, let's stop with all this maskan pembunuh India. What if all the Sanskrit ataupun ajaran ataupun budaya yang dibawa tu lebih kepada uh, Aryan proper yang Persians, you know, which nobody can actually deny ada ada orang Persia datang sini, orang Uh, budaya bah uh, bahasa pun, bahasa Sanskrit kan so uh, itulah what I even that is controversial, scandalous tapi taklah dibincangkan di pihak-pihak lain pun, I, I yang kira short sendiri aja. tapi nowadays, since uh, I begin to understand sikit apa yang Prof. Dr. Saleha kata pasal ajaran Islam Hanifan tu dah sampai I think, I think you can say that agama Islam Hanifan yang dia bawa oleh Nabi Ibrahim tu uh, bawa juga konsep kekhalifahan, nah, dewaraja mungkin bahasa dia lain sikit lebih orang kata klasik, romantik zaman-zaman dulu tapi it is still relevant so I think mentioning Dewaraja is akin to khalifah. it's one of the ways to reconcile fahaman, ajaran dan cara uh, cara orang Melayu dulu-dulu see the world. Jadi Islam but in their own eras and time. Kita kena pilih bahawa orang Melayu to Islam and when we choose that, we might be more open to probabilities that oh Buddha itu maknanya enlightenment in its uh, root form or orang Melayu dikatakan lebih Buddha daripada Hindu. Itu sendiri helps to runtuhkan tuduhan sembrono yang nak mati-mati kata semua orang Melayu mesti Hindu Buddha. So as of now, berdasarkan podcast dengan wakil Atma di channel sejarah kita tu ada point yang bantu kita derail allegations yang tuduh nenek moyang orang Melayu itu Hindu Buddha in totality.